Kononnya macam ada orang nak sabotaj FM, ada orang nak sabotaj bola sepak Malaysia. <SISU> <SISU> Okey ke? Fan-fan harimau Melaya. Hmm, baru aku cakap hari tu kau mengaum. Kan dah mengiau baliklah. Alah. Hai. Aku dah tak peduli dah. Aku <SISU> tahu tak. Sedih. Malaysia. <SISU> Berita FIFA menjatuhkan sanksi kepada Timnas Malaysia. Akibat pemalsuan dokumen dalam proses naturalisasi tujuh pemain, kini sudah menjadi konsumsi dunia. Keputusan ini langsung menghebohkan jagat sepak bola dan menjadi perbincangan panas di media sosial. Hukuman ini jelas menjadi tamparan besar bagi Harimau Malaya yang sedang membangun kekuatan baru untuk bersaing di level Asia. Namun, yang mengherankan sebagian pihak dan sejumlah netizen Malaysia mengatakan ada sabotase. Narasi ini makin ramai setelah pemilik JDT menyinggung soal adanya pihak luar yang berusaha menghambat timnas Malaysia. Meski tidak menyebut negara, banyak netizen sebelah langsung mengaitkannya dan melempar tuduhan liar kepada negara lain termasuk Indonesia, yang katanya berada di balik sanksi tersebut. Ragam komentar mereka mencuat ke lini masa jagat maya. Betul lah TMJ cakap, ada orang yang tak nak suka dan sanggup buat apa saja untuk tengok bola sepak kita tak maju. Ni semua sebab konoha iri. Antara negara kau atau Vietnam yang report ke FIFA, masalah kenapa baru sekarang ban pemain itu. Masa diumumkan pemain warisan Malaysia, itu kan dokumen pemain sudah dihantar ke FIFA untuk approve, dan sudah pun di-approve oleh FIFA sendiri, kenapa tiba-tiba ban serta-merta. Tak logik bro tak logik, ada yang sabotaj negara kami. Konoha bro, dia orang memang tak puas hati. Konoha dengan Vietnam Roll memang tengah tak puas hati sekarang ni, lawan tetap lawan. TMJ bagi clue siapa dalang yang ada di New York tu. TMJ dah bagi hint New York, siapa yang baru ke sana, dia orang memang selalu iri hati dengan Malaysia. Who was in New York, tapi tak perlu tuduh siapa santai je, sebab kita pun tak tahu individu tersebut siapa chill. Jika salah tetap salah lah kena terima dengan tenang. Who and New York Year, Eric Thohir lah, cemburu akan kebangkitan Malaysia. Kenapa le negara lain ni sakit hati dengan Malaysia? Terlalu ramai pemain luar dari tempatan. Terimalah nasib. Kita kena sabar dan kita mendoakan semoga lah dia punya um, kebenaran akan keluar lah. Kebenaran dia akan keluar lah. Dan uh, kalau pihak-pihak yang sabotaj tu, saya haraplah mereka kena hukuman yang berat lah. Sejujurnya kena hukuman yang berat lah. orang juga beri kita 10 hari untuk kita, untuk FAM, untuk kita pula. Bayar tu. Balik. Untuk FAM, hantar file support lah. Aku tak tahu apa isu dia, tapi sebenarnya isu ni, dia dah lama dah orang bau-bau. Sebab 2 hari lepas, ada satu artikel ke apa cakap kononnya macam ada orang nak sabotaj FAM. Ada orang nak sabotaj bola sepak Malaysia. Dan mungkin inilah apa yang uh, dijatuhkan. Pemangku Sultan Johor yang juga pemilik JDT, Tunku Mahkota Ismail berharap Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM akan membuat rayuan secepat mungkin berhubung keputusan FIFA. Dalam satu kenyataan, Tunku Mahkota Ismail berkata FAM sudah mengikut proses dan kerjasama dengan FIFA dan kerajaan Malaysia. FIFA juga sudah approve sebelum ini. Tetapi kenapa keputusan bertukar sekarang? Apa yang berlaku sehingga tiba-tiba ada keputusan macam ni? Adakah entiti luar yang terlibat mempengaruhi keputusan FIFA? Demikian soal tungku Mahkota Ismail di laman sosial Baginda. Baginda yang juga pencetus revolusi Harimau Melaya menimbulkan satu lagi persoalan iaitu hukuman telah dijatuhkan tanpa memberi sebab-sebab keputusan. Tambahan lagi, FIFA cepat untuk mengeluarkan keputusan tersebut dalam public domain walaupun proses rayuan belum selesai. Who was in New York soal TMJ? Aginda turut berkongsi surat pengesahan dari Jabatan Pendaftaran Negara. Takkan kita takut dan nak tunduk dengan individu-individu yang khawatir dengan kebangkitan harimau Melaya. Lawan tetap lawan, berani kerana benar. Itu penjelasan Tunku Mahkota Ismail di laman sosial baginda. Hujan rintik-rintik, ombak oh, bergelora. Takkanlah pokok kelapa bergoyang di tepi pantai kalau tak ada anginnya. Ha -ha. Ha -ha. Habis menarik satu artikel ni. Korang rasa korang dah tahu kot kan? Pasal tujuh player kebangsaan kita Play Malaysia dikenakan apa ni hukuman disebabkan oleh pemalsuan dokumen pemain kebangsaan oleh FAM. Hmm. Macam mana ah? ah tapi semalam FAM ada mengeluarkan ah, kenyataan balas katanya dia orang nak buat rayuan lah kepada pihak FIFA. Ah, tak sabar juga nak tahu apa sebenarnya yang berlaku ni hmm. bola pun bola lah <geng>, geng bola sepak Malaysia tengah kecoh gila sekarang ni FIFA ban tujuh pemain FAM pula kena denda berjuta FIFA ni bukan suka-suka nak hukum kalau orang bertindak mesti ada asas Mungkin je dokumen yang Farm hantar tu diubah tanpa mereka sedar. Waktu lawan Vietnam hari tu memang FIFA dah luluskan. Tapi bila ada bukti baru muncul, orang ada hak buka siasatan balik. Itu normal je dalam bola sepak antarabangsa. Memang ada orang cakap ni kerja pihak ketiga nak jatuhkan Malaysia. Tapi kita kena ada bukti yang kuat bro. Kalau kita salah, biar kita tahu sekarang. Daripada tunggu Malaysia dah layak Piala Asia, baru ada orang buat aduan, tim tu lagi naya. Kita masih ada ruang untuk buat rayuan. Ha, cuma semua bergantung pada bukti yang kita boleh tunjuk. Kalau dokumen clear, tiada isu palsu, tiada grey area, so yet, itu straight fight, peluang kita cerah. Tapi kalau dokumen kabur, banyak benda longgar, jalan memang berliku. Sekarang kita tunggu je apa langkah seterusnya dari FAM dengan FIFA. Takkanlah FIFA tu cikai sangat sedara. Tak mampu pula dia cek betul-betul, semak subuh-subuh sebelum beri kebenaran kepada tujuh pemain ini mewakili Malaysia. Ha. Ini sedara satu berita yang bukan hanya menggemparkan dunia bola sepak tanah air malah agak menyedihkan kita semua. Ialah pasukan negara kita baru je nak menerpa nama di peringkat dunia. Tapi dah jadi macam ni pula. Tapi sedara, kita ni janganlah berasa terlalu cemas dan bundah gulana. Seolah-olah tak ada harapan lagi dah. Macam besok dah nak kiamat. Masih ada harapan lagi sedara. Selagi ada bulan dan bintang, selagi ada mentari yang menyinar, Pihak FAM pun dah kemukakan rayuan kepada FIFA. Pada hemat saya, hukuman yang diberikan oleh pihak FIFA terhadap Malaysia dan tujuh pemain ini adalah terlalu keras dan ianya melibatkan komplikasi yang lebih besar kerana kelab-kelab kepada tujuh pemain ini sudah tentulah terjejas dan perlu diingat kemasukan tujuh pemain naturalisasi atau warisan ini adalah dengan kebenaran FIFA sendiri. Kalau FIFA tak benarkan mereka bermain untuk pasukan Malaysia, macam mana mereka nak mewakili Malaysia lawan Vietnam dan lawan beberapa negara lain? Di sinilah pentingnya rayuan pihak FAM terhadap FIFA. Kat mana masalahnya? Di mana permasuannya? Kat mana salah silapnya? Dan boleh persoalkan juga, kenapa FIFA sebelum ini memberikan kebenaran kepada tujuh pemain ini mewakili Malaysia? Takkanlah FIFA ni cikai sangat tak boleh nak cek betul-betul sebelum berikan pelepasan. Apa pun segala dia masih belum berakhir. Kita doakan supaya keputusan rayuan nanti akan memihak kepada FAM dan Malaysia. Kita sebagai rakyat Malaysia ni kenalah bersatu hati. Janganlah sibuk dok menuding sana salah orang tu, salah orang ni, kenapa tak buat tu, kenapa bagi yang ini. Haa. Kena bersatu hati. Ini masalah kita bersama. Demi negara yang tercinta. Ini kita dapat katakan hal seperti ini sebagai perilaku manipulatif, yang mana orang memposisikan dirinya sebagai korban atau melebih-lebihkan penderitaannya untuk menghindari tanggung jawab dan mendapatkan perhatian, atau yang lebih dikenal dengan playing victim. Bukannya memberikan pertanggungjawaban dan membuktikan kepada pihak yang berwenang atas hukuman tersebut, tetapi malah mencari kambing hitam dengan menyalahkan pihak lain yang melakukan sabotase tanpa ada bukti. Kalau yakin tidak melakukan pemalsuan dokumen, dan proses menaturalisasi tujuh pemain itu benar sesuai prosedur dan valid, silahkan dibuktikan kepada Federasi Sepak Bola Dunia. Bukan membuat pernyataan sesat yang liar dan memposisikan diri sebagai korban sabotase, tanpa ada bukti yang valid. Sementara di jagat sepak bola kasus serupa sudah pernah terjadi. Namun seakan tidak belajar dari pengalaman beberapa negara yang pernah mengalami hal serupa. Tak perlu jauh-jauh sebagai contoh pada 2017, Timor Leste juga pernah menerima sanksi berat setelah terbukti melakukan praktik serupa terhadap 12 pemain kelahiran Brasil. Dan itu pun para pemain tersebut sudah melakukan beberapa pertandingan internasional membela Timor Leste, bahkan sampai menahan imbang Malaysia pada putaran kedua kualifikasi Piala Dunia zona Asia 2018. Namun, dari investigasi Komite Disiplin AFC dan FIFA, hasilnya ditemukan pemalsuan data. Konsekuensinya, AFC dan FIFA menjatuhkan hukuman tegas. Timor Leste dilarang mengikuti kualifikasi Piala Asia 2023 dan didenda 20.000 dolar, serta dibatalkan 29 pertandingan internasional yang melibatkan pemain naturalisasi bermasalah. Federasi sepak bola negara itu juga dikenakan denda 56 ribu dolar dengan masa percobaan 2 tahun. Nah, terkadang begitulah sifat manusia yang sulit menerima kenyataan dan mengakui kesalahannya. Mereka akan mencari pembenaran dan melempar kesalahan pada orang lain. Kemudian membuat korelasi antara situasi yang dialami dengan keadaan di tempat lain yang hampir bersamaan di pihak lain untuk mengalihkan perhatian atas apa yang dihadapinya. Ini juga disebut toksik dan bisa dianggap sebagai sesuatu yang menyimpang. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.